semua. Assalamualaikum. Selamat malam. Okay, malam ni In nak share satu produk dengan hampa. Produk ni In dah try tau. In dah try dan In sendiri yang amalkan benda tu. Alhamdulillah In rasa macam In perlu share dengan hampa. Sebab apa In sebenarnya? Ha, hampa nak tahu tak produk tu apa? Ha, yang ni In nak share dengan hampa. Sebenarnya In dah amalkan jus kunyit sena. Okay, jus kunyit sena ni In sebenarnya dah lama dah mau In selalu duk cakap dengan In. Kak, ha, makan kunyit tu bagus. Dia akan naik seri wajah. Ha, dia akan apa aura seri tu naik. Lepas tu awet muda lah maksudnya. Awet muda. Lepas tu dia kecut dalaman-dalaman kita. Sebenarnya memang elok kunyit ni. Tapi kami nak telan tu tak lalu weh. Mak In dia makan saja. Apa kunyit hidup tu kan dia makan saja. Lepas tu In jumpalah jus kunyit sena ni. Dia jus kunyit nampak. Ha, sangat-sangat senanglah kita nak makan. Atau dan dia merawat sekali dalaman kami kan. Kalau makan kunyit hidup tu saja tu. Memang tak telan weh. Memang tak boleh telan. Ha, punya nak cantik ke nak apa ke nak sihat ke apa. Tak boleh nak telan. Nasib baiklah mereka ada buat jus kunyit macam ni weh. Bolehlah nak telan. Dia memang rasa kunyit juga. Tapi bolehlah nak telan berbanding kalau pure original punya kunyit hidup tu nak makan. Mampus weh. So sangat-sangat bagus jus kunyit ni. Dia merawat dalam kita. Kalau hampa rasa sakit-sakit sendi ke apa, dia memang rasa ringan. Badan rasa ringan. Lepas tu saya akan baca kat sini dia ada apa. Okey, bahan-bahan dalam ni dia ada kunyit, sena, halia, halba, asam gelugur, serai, pandan, sirih. Ha, so bila hampa ambil ni, hampa shake macam ni. Lepas tu hampa lepas dah minum tu hampa masuk dalam peti air. Ni amalkan dia waktu sejuk-sejuk macam ni. Memang boleh telan. Nak beritahu kat hampa, ni bukan In seorang je ambil tau. Laki In pun ambil tau. Ha, dia boleh buang angin weh. Boleh buang kentut dah habis puk. Ha, kan abang kan? Macam kentut. Ha, sangat-sangat best. Memang bagus gila. Memang dia betul-betul original punya ni lah. Bahan-bahan dalam dia. Okay. Hampa macam mana hampa nak ambil? Ha, nampak ni. Dia ada tulis semua arahan kat sini. Goncang sebelum minum. 3 sudu sebelum sarapan. 3 sudu sebelum tidur. Okay. Macam In. Macam sekarang ni kita tengah puasa. So, hampa ambil sebelum hampa nak sahur tu. Hampa bangun sahur. Sebelum hampa nak makan sahur. Hampa ambil 3 sudu. Lepas tu malam ni sebelum nak tidur ni hampa ambil 3 sudu. Ha, yang tu sahaja. Okey, lepas tu badan esok ringan. Lepas tu bertenaga. Nampak puasa tak rasa letih langsung. So hampa try lah. RM25 sahaja nampak. Serius bagus sangat-sangat. Satu info pun nak beritahu kalau siapa-siapa yang nak order, okey, nak senang hampa nak order macam mana sebab yang ni memang In suka, hampa boleh try. Siapa-siapa yang menyusu badan pun boleh amalkan tau. Sebab apa? Dia ada halba dalam ni untuk tambahkan susu badan kita. So hampa tak perlu risau. Memang sangat-sangat pure original bahan-bahan orang panggil apa? Bahan-bahan tradisional. Tapi kita boleh minum. Ha, kita tak adalah ambil secara apa? Semula jadi. So dia buat jus sangat-sangat bagus lah untuk perempuan kan. Okay, kalau hampa nak, hampa hanya swipe up sahaja. In letak link kat sini hampa swipe up. Terus sahaja masuk dekat WhatsApp dia. Okay.